Pada 26 Disember tahun 1969 Masihi, Malaysia digemparkan dengan pengakuan oleh seorang lelaki yang bernama Muhammad bin Ibrahim atau dikenali sebagai Mat Siam, yang telah mengakui bahawa dirinya adalah pahlawan Mat Kilau. Peristiwa itu berlaku pada hari Jumaat di Masjid Kampung Pulau Tawar, daerah Jerantut, Pahang. Setelah menunaikan solat fardu Jumaat dan solat-solat sunat, Muhammad bin Ibrahim telah tampil ke hadapan, iaitu di tempat imam. Lalu beliau membacakan beberapa ayat Al-Quran sebelum mengisytiharkan bahawa dirinya adalah pahlawan Mat Kilau. Kejadian itu cukup menggemparkan suasana masyarakat di masjid kampung tersebut, kerana pahlawan Mat Kilau adalah seorang pejuang bangsa yang sangat disanjungi kerana keberaniannya dalam menentang penjajahan British di negeri Pahang. Apatah lagi, pada 22 Oktober tahun 1895 Masihi, pahlawan legenda ini telah dilaporkan meninggal dunia oleh Akhbar Singapura kerana mengalami kecederaan parah di kepala kerana melawan pihak berkuasa ketika hendak ditahan. Oleh kerana itu, kerajaan negeri Pahang telah menubuhkan sebuah jawatan kuasa yang dikenali sebagai Jawatan Kuasa Menyiasat Kemunculan Mat Kilau bagi menyiasat kesahihan pengakuan tersebut. Kira-kira 8 bulan setelah jawatan kuasa itu ditubuhkan, akhirnya pada 6 Ogos tahun 1970 Masihi, Menteri Besar Pahang ketika itu, iaitu Tan Sri Yahya Muhammad Said, telah mengesahkan bahawa pengakuan itu adalah benar seperti yang didakwa. Menurut Profesor Talib Samad di dalam bukunya, pahlawan Mat Kilau melanggar sumpah dan mendedahkan identitinya yang sebenar kerana bimbang anak-anaknya yang ramai berkahwin sesama sendiri kerana tidak mengetahui dan mengenali asal keturunan masing-masing.